tapi ada yang dah lah tu Baba. Jangan seksa anak Baba macam ni. Tahu tak kenapa Mayra tak nak kahwin dengan dia? Sebab dia tu orang kampung. Kalau orang kampung, geli. Tanjalah terus, saya reti mengaji tak? Saya tanya awak sebab saya nak kenal awak lebih dekat lagi. Tak lebih dari itu. Abang inilah tak nak hilang apa. Tak elok berdua-duaan dalam satu rumah. Lagipun, saya ni isteri orang. Mencari cinta, terus ke dasar.